نبدأ بسم الله. الحمد لله الذي بعث محمدا صلى الله عليه وسلم بالدلائل الواضحة والحجج القاطعة والبراهين الساطعة بشيرا ونذيرا وداعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ونهض بالحجة ودعا إلى الحق وحض على الصدق صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى آله أقطاب الوجود أقاموا وجوههم للمحبوب المعبود وباذلوا أرواحهم رخيصة في سبيل الدعوة إلى دينه وجاهدوا في الله حق جهاده وشهدوا التنزيل ونعموا مقلهم من الطلعة البهية واقتدوا بالسيرة الزكية ولزموا الطريقة المرضية وأصحابه البررة صدقوا في الصحبة ووفوا في الجلوة والغيبة وحفظوا علم النبوة أهل الرغبوت والرهبة أقاموا صروح الدين شاهقة باذخة شامخة بالدعوة والسيف والحربة إلى أن مضوا إلى ربهم طاهرين من اللوثة لهم التبريز والغلبة رضي الله عنهم أجمعين في الروحة والأوبة وعنا معهم برحمتك يا ربنا ورب كل شيء خلقه والأولياء والأقطاب والصالحين الأحبة. ثم أما بعد، فإن أول ما يقرع سمعك من هذه الترجمة الزكية والسمة العلية معانيها الحسان ومضامينها الرزان التي سنعرض لها إن شاء الله في صلب مقالتنا هذه. ثم إنه لو تأملنا مليا وأجلنا نظرنا شرقيا وغربيا علمنا يقينا أن هذا الغرس الزكي والسعي الرضي إنما قام على تقوى من الله ورضوان مصداق الخطاب المبارك من قول العزيز العليم: أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان وقبله لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أي بنيت قواعده من أول يوم وضع ذاكم يوم حل النبي عليه الصلاة والسلام بدار الهجرة وهو مسجد قباء، وهو يوم الاثنين فأقام فيه الاثنين والثلاثاء والأربعاء والخميس، وخرج صبيحة الجمعة ودخل المدينة المنورة بأنواره عليه الصلاة والسلام، وقيل صلى به، وهي أول جمعة صلاها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وهذا على القول بأنه أقام بقباء 4 أيام، وقيل أقام 14 وقيل 22 يوما، والمراد بقيامه عليه الصلاة والسلام الصلاة بالمسجد. والرجال الكائنون بالمسجد فيه رجال يحبون أن يتطهروا هم بنو عامر بن عوف امتدحوا بحب الطهارة
ويحتمل أن تكون هذه الطهارة معنوية من الذنوب والقبائح، وذلك موجب للثناء والمدح والقرب من الله. وقيل المراد الطهارة الحسية من النجاسات والأحداث، وهو الأقرب، لأن مزيتهم التي مدحوا عليها مبالغتهم في الطهر الظاهر. وأما طهارة الباطن فيشترك فيها عموم المؤمنين. وقيل المراد ما هو أعم من ذلك، فقد حازوا طهارة الباطن وطهارة الظاهر. ويشهد للقول الثاني ما رواه ابن خزيمة في صحيحه عن عويمر بن ساعدة رضي الله عنه وأرضاه أنه صلى الله عليه وسلم أتاهم في مسجد قباء فقال: إن الله قد أحسن عليكم الثناء في الطهور في قصة مسجدكم، فما هذا الطهور الذي تطهرون به؟ قالوا: والله يا رسول الله ما نعلم شيئا إلا أنه كان لنا جيران من اليهود وكانوا يغسلون أدبارهم من الغائط فغسلنا كما غسلوا. وفي حديث رواه البزار فقالوا: نتبع الحجارة بالماء، فقال: هو ذاك فعليكموه، أي الزموه. وهذا هو الأكمل في الاستنجاء، فإن لم يوجد حجر فالمدر يقوم مقامه، وإلا فالماء فقط أو الحجر فقط أو المدر فقط. وقوله عز من قائل عليما: أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان، في الكلام المبارك استعارة مكنية، بحيث شبه التقوى والرضوان بأرض صلبة يعتمد عليها البنيان، وطوى ذكر المشبه به وأشار إليه بشيء من لوازمه وهو التأسيس، فإثبات التأسيس تخييل، والتأسيس كناية عن أحكام أمور الدين والأعمال الصالحة. ثم إن الآية تجر بذيلها على هذا الصرح المجيد والمدراس العتيد الذي وسم بمعهد دار القرآن والحديث الشافعية التابعة لجمعية مؤسسة نهضة الوطن أدام الله ظلها. فإن المعهد والدار والمؤسسة والجمعية نهضة الوطن كل لا يتجزأ، إنما أسس وبني على تقوى من الله، بمعنى أن مؤسسه الأصل الشيخ القطب زين الدين الأنفناني بناه وشاد مجده مراعيا مقام المهابة والمراقبة والمشاهدة. كيف وهو قطب أنفنان الأوحد وجذيلها المحكك وعذيقها المرجب، سح ضريحه شآبيب الرضوان، أخلص السعي مبتغيا رضوان الله تعالى، متعرضا لنفحاته، سائلا مغفرته، مجردا ذلك كله لوجه الله العظيم. فزكى الزرع وطاب الغرس وأينع الغصن ودنا الجنى، فها أنتم اليوم تأكلون من ثماره وتنعمون بأبهة مقامه وتزدهون بتبريزه وانميازه. فلله در الشيخ الأبر الأرشد الأرضى قطب الزمان وبركة الأوان، أول من ألقى البذرة
وارتاد لها النجعة وسقاها بماء اليقين، وقام عليها بعد بالمثابرة وبذل الجهد الجهيد والمراعاة والمعاناة مع إحكام وإتقان وحسن سياسة وأقوم تربية، مع التجرد الكامل والتفريد الشامل، فآتت أكلها كل حين بإذن ربها. وأكبر الدلائل على ذلك وأقوى البراهين وأسطع الحجج على حقية الأمر دوام هذا المجد ونماؤه وزيادة ظله وامتداده وطلوع شمسه في آفاق سماء العلم والعرفان من غير انكساف، فهذا ما يعرف بالبركة الدائمة والعائدة القائمة. وليت شعري لسنا نطلب لذلك دليلا، ولا نستظهر عليه بتنظير أو تطريق، فإن حال الشيخ يغني عن ذلك، وألسنة الخلق شواهد الحق. فاعترف له الشرق والغرب بالصلاح والتقوى والجهاد والتفاني في الإصلاح والدعوة إلى الحق وبذل النفس والنفيس في سبيل إنجاح ذلك، والأخذ بأيدي الناس وبرهم والتلطف لهم وتألفهم والذهاب بهم إلى بر الأمان وتوجيه نواصيهم إلى الحق والهدى والرشاد والصواب. فقد أنفق وقته كله في التربية والدعوة إلى الله والدلالة عليه، إلا هزيعا من الليل ضئيلا لضرورته رضي الله عنه والقيام بحق بدنه عليه، والالتفات إلى حقوق من لا يسعه التغافل عنهم والانزواء عنهم، مسايرة للسان الشرع وداعي العلم ووازع الدين. فرضي الله عنه وأرضاه، وجعل بحبوحة الجنة متقلبه ومثواه، لما قدم وبذل وفرع وأصل. وماذا عسانا نقول فيه؟ حدث عن البحر ولا حرج، مضى طاهرا إلى ربه مطمئنا على هذا الإرث الجزل والبقية الصالحة، وقد أدى ما عليه وقام به أحسن قيام على أكمل الوجوه وأحمد الصفات. فرضي الله عنه وأرضاه ونور ضريحه وعطر ذكره وخلد سيرته وطيب تربته وأعلى مقامه في عليين، وجعله بجوار النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ثم إن الله كلأ بكلاءته وسابق عنايته وحكمة اختياره هذا المدراس القائم والصرح الأشم الرائم، بأن بوأ سدته البرة الصالحة والميمونة الفالحة ذات الحظ الأوفر والقسط الأخضر، الناسكة السالكة الفريدة العاتكة، أمنا ريحان، أصدق الفروع وأزكى من أديرت عليها الشموع، اختيارا من الله واصطفاء، الله أعلم حيث يجعل رسالته، لما علم منها من الحزم والعزم والإرادة الصادقة التي لا جعجعة فيها، وحسن الإقبال والمحضر
وليان السياسة وطلاقة الوجه وقلة الملالة والدأب المضطرد والمثابرة والمتابعة والعلم الجم والذكاء الوقاد والفطنة البديعة والبديهة السريعة. فحقا كان خير وارث نطف وأمثل خلف لسلف، فرضي الله عنها وأرضاها ونفع بها وبارك مقامها وأعز أيدها وأعلى مجدها وخرض شوكة أعاديها وجعل النصر حليفها وتاجها، وقرت عينها بنجاح المساعي وزكاء الأعمال، متمثلة في صلاح هذا الصرح الثقافي المجيد ونجاح خططه وباضطراد مدده وانعقاد ثمره وبقاء سره إلى يوم الدين تحت إيالة وإمرة هذه الدرة المصونة واللؤلؤة الميمونة أمنا ريحان، لطف الله بها وسلمها من كل سقم وبلية آمين، ونصرها على من عاداها ومكر لها ممن بغى عليها، وجعل الدولة لها والدائرة على مبغضيها والباغين بها السوء المضمرين لها المكر والخداع آمين. ثم إنه من الواقع الملموس والمرئي المحسوس ما وجدنا عليه هذه الصالحة المجاهدة من لزوم غرز والدها الميمون والسير على طريقته في بذل غايات الجهد وقصار الحول في إنجاح المساعي وتطوير هذه الصروح العلمية إلى أفضل وأحسن، وابتغاء الأنموذج الأكمل والطريق الأجل مع الاهتمام البالغ والاعتناء البارع والذكاء المفرط وحسن التدبير والقسط والتقويم، فحافظت على الإرث الجزل والبقية الباقية من الشتات والضيعة والانشطار والانقسام، فأصابت وصية والدها نفاذا واستعمالا وتوفيقا وتحقيقا. وما هذه الأمارات الظاهرة والشاخصات الحاضرة والأعمال السائرة إلا دليل دامغ وفيصل سابغ على حسن النية ونقاء الطوية والأخلاق العلية والسيرة الرضية لهذه المجاهدة البرة والصادقة الحرة والوضيئة الغرة، رضي الله عنها وأرضاها وأثابها إثابة الصالحين وجعلها كهفا للمساكين وبابا للخير لا يسد إن شاء الله تعالى. ثم إنه هبت نسائم الخيرات وازدلفت قوالب البركات وتنزل الأمر المحكم وانفتل القضاء المبرم ووافانا الاصطفاء الرباني والاختيار الرحماني والنظر الصمداني المجلل بالحكمة والمكلل بصدق الهمة والمكلوء بقياد الأزمة، ورأى الأحق الأليق والطائر الأسبق لخلافة جده الأبرك على هذه المهام الجسام والمقاليد العظام، هو حامل اسمه وناهج رسمه وحاذي خطوه الشيخ الأكرم الأرضى الأبر الأزكى، كان الله له بمنه ونصره
وكان الله له بمنه ونصره بنصره وتأييده المرموق بعين الفضل المكلوء بعناية الحكم العدل الغني بارتفاعه عن التعريف وبسمو سنائه عن التشريف الموسوم بزين الدين الثاني خلع الله عليه من خلع القرب والتداني ووفقه فيما لم يزل والآن فورد وصدر وفكر ونظر واستحق هذه السدة عن جدارة وقدر فهنيئا هنيئا له غير منغص فهو لها وبها وفيها وعليها عضده الله بإخوانه الأوفياء الكرام الشيخ الرباني محمد علي والظريف اللبيب شمس المجاهدين والمريد الصادق الصالح خير الفاتحين في إدارة هذا الصرح الشامخ والطود الباذخ في خير ولطف وعافية وأن يكونوا يدا واحدة يصدرون عن رأي واحد ويتجنبون الخلاف فإنه شر كله وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وكونوا عباد الله إخوانا والمؤمن قوي بأخيه ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم أي قوتكم. وأوصى زهير وزهير بن جناب الكلبي بنيه قال يا بني قد كبرت سني وبلغت حرصا من دهري فأحكمتني التجارب والأمور تجربة واختبار فاحفظوا عني ما أقوله وعوه إياكم الخور عند المصائب والتواكل عند النوائب فإن ذلك داعية الغم وشماتة العدو وسوء الظن بالرب وإياكم أن تكونوا بالأحداث مغترين ولها آمنين ومنها ساخرين فإنه ما سخر قوم قط إلا ابتلوا ولكن توقعوها فإن الإنسان في الدنيا غرض تعاوره الرماة فمقصر دونه ومجاوز لموضعه وواقع عن يمينه وواقع عن شماله ثم لا بد أن يصيبه. وقال الأفوه الأوذي شاعر الجاهلي العربي البيت لا يبتنى إلا له عمد ولا عماد إذا لم ترس أوتاد فإن تجمع أوتاد وأعمدة وساكن بلغوا الأمر الذي كادوا لا يصلح الناس فوضى لا سرات لهم ولا سرات إذا جهالهم سادوا تهدى الأمور بأهل الرأي ما صلحت فإن تولت فبالأشرار تنقاد إذا تولى سرات الناس أمرهم نما على ذلك أمر القوم فازدادوا ثم إني أبذل لك الوصاة الغالية وأنبذ إليك النصيحة الشافية بما تضمنته هذه الأبيات في الحكمة ومحالفة الرشاد والسداد ومجانبة الهوى والعناد وركوب متن العزم والحزم وترك التواني والتخاذل وذلك لأنك مني بمنزلة الولد البغوم وأنا لك بمنزلة الوالد الرحيم فاسمع عني وطب بذاك مشرعا وقر به عينا وأنعم به ترسا ومدرعا ولا زالت العوافي بنا وبكم لازبة وما برحت الأسواء والمكاره عنا وعنكم عازبة في العاجل والعاقبة وتركت على كل شرح ما استعصى من بعض الكلم في هذه المحاضرة لكفاءة الشيخ شهر رمضان العالية
كان الله له بمنه وسدده وألهمه وفهمه. ثم لم يبق لي إلا قريض قد نظمته صبيحة هذا اليوم احتفاء بهذه الذكرى وفرحا وانبساطا بهذه الدار المباركة وامتنانا وعرفانا للقائمين عليها. أبدأ بالسيدة المطاعة المصونة سيدة ريحانة، وكذا أنجالها الكرام والأساتذة الفخام وكل من تحوطه عناية هذه الدار. فقلت: قف بظهر الأديم من لمبوك تجد أفيحه ثم يحبوك، يا دارة قد ألفت النزول بها أين القوم الأولى قد سروك، سائل ذا هوى تجدا به سكرى خمرة لها حبوك، أيا حادي العيس ما لك ناظرا حث النجائب وابغيا لمبوك، انتشي عرف الهوى من رحابها وانبط من نظارها العرق مسبوكا، وللسماحة قيد في رحالهم عمدت إليها مهيعا مسلوكا، وماذا عساني أقول في خلالهم جود ونبل والأنس يسلوكا، إليكم غدت مني تحية وامق، إليكم غدت مني تحية وامق تخللت جنوحكم والدعاء يسلوكا، ثم صلاة الله على الهدى محمد ما غرد قمري بالشجا يبكيك، والآل والصحاب طرا وتابع وزين الدين على الخطى يحذوك، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دام سعدكم آمين. نجلس نترجم شيخ جيري. تفضل. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah الصوت كان طيب ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمتي محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kesimpulan dari apa yang beliau sampaikan cukup panjang, sekitar 5 halaman. Ya. Yang pertama, beliau menyampaikan bahwa yang pertama kali yang akan saya perdengarkan atau saya sampaikan pada kesempatan ini, yaitu ketika kita merenungkan sejenak, lalu kita memandang dari ujung timur sampai ujung barat, maka kita akan saksikan satu perjuangan, satu hasil dari perjuangan suci yang berupa pondok pesantren. Ini tentunya tidak akan pernah berdiri dengan tegak kecuali jika dibangun dengan dasar takwa dan ridha pada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah sebagai wujud bukti nyata dari kandungan firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat Al-Qur'an, afaman assasa bunyanahu ala taqwa minallah wa ridwan khairun ila akhiril ayah. Dalam ayat yang lain, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yaumin ahaqqu an taquma fihi rijalu yuhibbuna ay yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin.
ay buniyat qawaiduh min awwal yaumin wudi'a yauma halan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini yang maknanya sudah kita pahami semua, bahwa masjid yang paling pertama dibangun di atas bumi ini atas dasar takwa kepada Allah pada hari pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai di Madinah Al-Munawwarah, di mana pada daerah itu, yaitu daerah Quba, terdapat orang-orang yang mencintai kesucian, dan Allah senang, Allah cinta pada orang-orang yang berlaku hidup suci itu. Nah, ayat ini Allah turunkan kepada penduduk Quba ketika Rasulullah SAW sampai di daerah Quba itu, di mana Rasulullah SAW sampai pada hari Senin, kemudian beliau bermukim di Quba hari Selasa sampai hari Kamis. Lalu beliau dari Quba menuju ke Madinah Al-Munawwarah, yaitu Darul Hijrah yang sekarang. Beliau sampai di sebuah tempat, lalu di sana beliau melaksanakan salat Jum'ah pertama kali. Ini menurut satu pendapat. Menurut pendapat yang lain, Rasulullah SAW tinggal di Quba tidak lebih, ada yang mengatakan sampai 14 hari 14 malam. Dan Rasulullah SAW melaksanakan salat pertama kali di Madinah Al-Munawwarah, di sebuah tempat yang namanya yang dikenal sampai sekarang ini dengan Masjid Al-Jum'ah. Nah, laki-laki atau orang-orang yang dipuji dalam ayat tersebut adalah keturunan Banu Amir ibn Auf. Mereka dipuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam ayat ini. Nah, ayat ini menurut tafsir yang dijelaskan oleh beliau, dipuji karena mereka senang taharah. Taharah itu memberi makna, yaitu taharah ma'nawiyah, yaitu bersih, suci dari sifat-sifat tercela, bersih dari sifat-sifat yang tidak baik, dari dosa, dari perangai-perangai yang tercela. Pantas mereka mendapatkan pujian Allah. Lalu makna yang kedua, suci itu adalah suci hissiyah, zahirah, yaitu suci dari najis, suci dari hadas. Wahwal aqrab, inilah makna yang lebih dekat kalau pembahasan fikih. Dan makna yang ketiga, suci di sini adalah suci dua-duanya, yaitu suci zahir dan batin. Lalu beliau mengutip satu riwayat hadis, riwayat Imam Ibnu Khuzaimah radhiyallahu taala anhu, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang kepada penduduk Madinah, penduduk Quba pada waktu itu. Lalu mereka bertanya, Rasulullah SAW bertanya kepada mereka, Allah telah memuji kalian dalam Al-Quran. Apa yang menjadi sebab kalian dipuji oleh Allah? Lalu mereka menjawab, ya Rasulullah, kami punya tetangga. Tetangga itu Yahudi. Mereka kalau membuang air besar, selalu mereka bersuci dengan air. Mereka membersihkan diri dengan air. Lalu kami juga membersihkan diri dengan air setelah membuang air besar. Apa kata Rasulullah SAW? Oh, itu sebabnya kalian dipuji oleh Allah, karena kalian senang bersuci. Dalam riwayat yang lain mengatakan, ya Rasulullah, kami tidak hanya dengan air, tapi kami menggunakan batu lebih dahulu, kemudian kami menggunakan air. Apa kata Rasulullah SAW? Fa'alaikumuh, kalau begitu tetapkan, itu yang kalian harus kerjakan, agar kalian suci sesuci-sucinya, sehingga kalian dipuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, di dalam ayat itu beliau menjelaskan dari sisi balaghahnya, tapi ini tidak kita jelaskan. Dalam penjelasan beliau bahwa ayat tadi, dua ayat tadi itu, yaitu membangun masjid atas dasar takwa pada Allah untuk mengharapkan ridha Allah. Makna atau kandungan
ayat-ayat tadi itu bisa tertuang semuanya dalam perjuangan Maulana Syekh Muhammad Zainuddin Abdul Majid. Apa yang kita saksikan sekarang ini di Pondok Pesantren Nahdlatul Watan, apa yang kita lihat sekarang ini semuanya adalah makna daripada kandungan ayat tersebut, yaitu membangun masjid asas dasar takwa pada Allah. Al-Maghfurullah Maulana Syekh membangun pondok pesantren, mendidik, berjuang atas dasar takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau mengatakan bahwa Ma'had Darul Quran wal Hadis dan Nahdlatul Watan adalah kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Karena Nahdlatul Watan dan Ma'had Darul Quran wal Hadis bunya ala taqwa minallah. Ini semua dibangun atas dasar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena pendirinya yang pertama yaitu Asy-Syaikh Al-Qutb, yaitu Maulana Syekh Muhammad Zainuddin Abdul Majid Al-Anfanani, telah mendirikan Nahdlatul Watan, mendirikan ma'had. Beliau sesungguhnya dengan memperhatikan maqamal mahabah wal muraqabah wal musyahadah, dengan memperhatikan makom-makom kedudukan para aulia Allah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tidak berjuang, tidak membangun hanya sebatas niat-niat biasa. Tapi beliau Maulana Syekh membangun Ma'had Darul Quran wal Hadis dan mendirikan Nahdlatul Watan dengan memperhatikan makom-makomnya para aulia Allah. Di sini beliau menyebut maqamal mahabah wal muraqabah wal musyahadah. Ini tentu untuk diterjemahkan, diartikan tidak bisa dengan waktu yang singkat. Ya, penjelasannya banyak ditulis oleh para ulama dalam kitab-kitab yang panjang. Ya. Kaifa wa huwa qutbu anfananil auhad. Bagaimana tidak seperti itu? Bagaimana Maulana Syekh tidak mendirikan Nahdlatul Watan ini, ma'had ini? Tidak seperti itu, karena beliau adalah qutbu anfananil auhad, satu-satunya wali kutub yang berasal dari pulau atau kota Amphanan, yaitu Pulau Lombok ini. Wa jazailuhal muhaqqaq wa uzaikuhal murahhab sahha darihahu sya'abibar ridwan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terus mencurahkan rahmat dan ridhonya di alam barzahnya. Mudah-mudahan beliau tetap mendapatkan curahan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maulana Syekh telah ikhlas berjuang memperjuangkan agama ini semata-mata mengharap ridho Allah dan selalu berdoa siang dan malam, selalu mengharap ampunan Allah, mujarridan zalika kullahu liwajhillah, semata-mata murni karena Allah. Tidak ada niat duniawinya, tidak ada niat itu ini, semata-mata segala perjuangan beliau itu diniatkan semata-mata lillah. Sehingga perjuangan beliau itu tumbuh subur, kita lihat berkembang, yang hasilnya sekarang ini bisa kita saksikan. Beliau mengatakan ta'kulu nathimarah, kalian sekarang sedang menikmati buah dari hasil perjuangan al-maghfurullah Maulana Syekh. Wa tan'amun bi ubbuhati maqamih, kalian sekarang sedang berada pada kemegahan kejayaan dari perjuangan Maulana Syekh itu sendiri. Ya, apa yang kita saksikan sekarang ini, kata beliau, benar-benar ini adalah hasil jerih payah Maulana Syekh, keikhlasan beliau, kemegahan beliau, ketinggian beliau di sisi Allah, kalian rasakan pada saat ini. Alangkah mulianya al-maghfurullah Maulana Syekh itu. Beliau adalah qutbuz zaman, ya, wali kutub di zamannya, wa barakatul awan,
beliaulah barokah masa. Dari masa dunia, masa-masa itu, zaman itu ada barokahnya. Maulana Syekh adalah salah satu daripada barokah yang Allah turunkan pada saat itu. Dan alhamdulillah barokah itu berlanjut sampai hari ini dan seterusnya. Beliaulah Maulana Syekh awwalu man alqal bazrata. Beliaulah orang yang pertama kali menanam benih perjuangan yang didasari dengan keikhlasan itu. Wasaqaha bima'il yaqin. Lalu pohon perjuangan itu beliau airi dengan ma'ul yakin, dengan air apa? Air keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu beliau berjuang dengan penuh musabarah, kesabaran, ketekunan, keikhlasan. Beliau menghadapi segala-galanya, wal muraah wal mu'anah. Ya, beliau menghadapi segala bentuk tantangan, tapi itu sedikit pun tidak membuat beliau mundur. Sehingga buah daripada perjuangan itu selalu bisa dinikmati kapan saja. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, fa'atat ukuluha kulla hinin biidni rabbiha. Datanglah, keluarlah buahnya setiap waktu. Itu bisa dinikmati dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bukti yang paling besar, yang paling nampak atas keberkahan, keikhlasan dan keyakinan serta kesuksesan Al-Maghfurullah Maulana Syekh itu dan kewalian beliau, ya, ala haqqiyatil amri wa dawami hadzal majdi, yang menjadi bukti nyata dari kemuliaan, kesuksesan dan keikhlasan Al-Maghfurullah Maulana Syekh adalah lestarinya pendidikan perjuangan ini sampai hari ini, dan terus bertambah dan terus bertambah. Begitu juga cahaya ilmu beliau isu bisa menerangi yaitu alam ini. Ini adalah sebagai wujud nyata daripada keberkahan dan keikhlasan Al-Maghfurullah Bapak Maulana Syekh. Sinar cahaya ilmu beliau tidak pernah redup, tidak pernah berkurang sedikit pun menerangi bumi alam ini di mana-mana. Sesungguhnya wa inna halasy syekh yughni an dzalik. Sesungguhnya kemasyhuran ketenaran Al-Maghfurullah Maulana Syekh dari segi ilmu, kesolehan dan ketakwaannya itu cukup, tidak perlu kita jelaskan. Yughni an dzalik wa alsinatul khalqi syawahidul haq, dan lisan-lisan manusia itu menjadi bukti nyata. Itu dalil yang paling nampak. Di sana sini beliau dipuji, di sana sini beliau disebut, di mana pada ada ulama, di sana Maulana Syekh disebut dan dipuji. Salah satu yang sangat mengagumi dan memuji beliau adalah Maulana Syekh Mustafa Buzian, jazahullahu khaira. Beliau yang terus memuji Maulana Syekh. Kemudian beliau mengatakan Maulana Syekh sesungguhnya telah berjuang dengan segenap kemampuannya. Beliau menggunakan segala kemampuan, wa bazlin nafasi an-nafsi wan nafis, jiwa raganya, hartanya, semuanya itu dikorbankan untuk injahi dzalik, untuk mewujudkan cita-cita beliau yang suci itu. Sehingga alhamdulillah cita-cita beliau ini terwujud. Apa yang kita saksikan ini adalah bagian daripada wujud cita-cita beliau. Faqad anfaqa waqtahu kullah. Beliau sudah menggunakan waktu semuanya. Tidak ada sedikit pun waktu yang tersisa kecuali hazi'am minal laili dhaila, sedikit dari waktu beliau yang beliau sisihkan untuk keluarga. Selain itu beliau gunakan untuk perjuangan yang sungguh-sungguh dengan penuh keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah selalu meridai Maulana Syekh Muhammad Zain Abdul Majid, menjadikan surga menjadi tempat tinggal beliau selama-lamanya, dan mudah-mudahan beliau senantiasa dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Wa madza asana naqulu fih hadits 'anil bahri wala haraj. Beliau mengatakan kalau bercerita tentang Maulana Syekh, hadis, ceritakan. 'Anil bahri, beliau itu lautan ilmu, lautan
ketakwaan, lautan kesolehan, ceritakan. Wala haraj, dan itu tidak berlebihan. Kalau Maulana Syekh silahkan ceritakan, puji beliau, dan tidak ada yang namanya berlebihan. Bahkan pujian kita belum sampai pada hakikat kebesaran Al-Maghfurullah Maulana Syekh. Madha tahiran ila rabbih mutmainnan ala hadzal isil jazal. Lalu beliau menghadap kepada Allah dalam keadaan suci bersih. Beliau menghadap kepada Allah dengan tenang, yang telah mewarisi yaitu jariyah yang begini besar. Beliau menghadap pada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh ketenangan, kedamaian, dalam keadaan Allah ridha kepada beliau. Faqad adda ma alaihi, Allah, sungguhnya beliau menghadap pada Allah setelah menyelesaikan tugas-tugas sucinya. Beliau mengajar, beliau berdakwah ala akmalil wujuh wa ahmadis sifat. Beliau menghadap pada Allah Subhanahu wa taala setelah berjuang dengan sempurna. Mudah-mudahan Allah selalu ridha kepada beliau dan menyinari kubur beliau untuk seterusnya, dan mudah-mudahan Allah mengabadikan kebaikan beliau sepanjang masa, dan mudah-mudahan Allah menempatkan beliau di sorga yang paling tinggi, bertetangga bersama para nabi dan para rasul. Amin amin ya rabbal alamin. Lalu Allah Subhanahu wa taala sepertinya telah menyiapkan segala-galanya untuk perjuangan Syekh Zainuddin ini, di mana beliau setelah beliau meninggal, setelah beliau wafat, Allah Subhanahu wa taala telah mempersiapkan penerusnya, yaitu dengan adanya penerus beliau yang sangat setia. Beliau penerus yang sangat taat, yang tidak pernah mengenal lelah. Beliau adalah penerus yang sangat beruntung, yang mendapatkan bagian terbanyak dari kebaikan Al-Maghfurullah Maulana Syekh. Beliau itu adalah ahli ibadah. Beliau itu adalah orang yang taat. Beliau itu adalah orang yang luar biasa. Beliaulah ummuna kita Hajjah Siti Raihanun Zainuddin Abdul Majid. Lamma alima minha minal hazmi. Kenapa Allah memilih beliau? Ketika Allah telah melihat kesungguhan beliau dalam memperjuangkan Nahdlatul Watan, mengikuti cara-cara Al-Maghfurullah Maulana Syekh. Beliau adalah salah seorang wanita yang punya niat tulus, al-iradah shadiqah, keinginan yang sungguh-sungguh tanpa mengenal lelah sedikit pun. Beliau wanita yang selalu senyum, sabar, dan terus berjuang, tidak pernah mengenal lelah sedikit pun. Beliau diberi oleh Allah kecerdasan yang luar biasa. Fahaqqan kana khaira waris, maka pantas beliau menjadi pewaris Al-Maghfurullah Maulana Syekh. Mudah-mudahan Allah ridha kepada beliau. Mudah-mudahan Allah memberikan manfaat dengan adanya beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi umur beliau, dan mudah-mudahan Allah senantiasa menguatkan perjuangan beliau, mewujudkan cita-cita beliau. Wa khadada syaukata aadiha, bahkan beliau mendoakan mudah-mudahan upaya orang-orang yang menentang beliau dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau mendoakan lebih lanjut, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan pertolongan kepada ummuna kita Hajjah Siti Raihanun Abdul Majid dalam perjuangan untuk melanjutkan perjuangan Al-Maghfurullah Bapak Maulana Syekh. Kemudian beliau mengatakan, yang kita lihat dan kita saksikan secara langsung juga, Allah Subhanahu wa taala menjadikan keturunan-keturunan Al-Maghfurullah Maulana Syekh menjadi penerus pejuang beliau. Satu di antaranya ini adalah Istifa'ur Rabbani, menjadi pilihan Allah. Ikhtiyarur Rahmani, ini adalah pilihan Allah Subhanahu wa taala, dan yang pantas untuk mengemban pimpinan di Nahdlatul Watan ini
adalah hamilusmih, yaitu orang yang mewarisi nama beliau. Wa nahiju rasmih, yang mengikuti jalan-jalan perjuangan beliau. Wa hadhi khatwihi, yang mengikuti langkah-langkah beliau, yaitu Asy-Syaikhul Akram Al-Arda Al-Abar Al-Azka, yaitu Raden Tuan Guru Bajang Asy-Syaikh Muhammad Zainuddin Abdul Majid. Raden Tuan Guru Bajang Muhammad Zainuddin Abdul Majid. As-Tsani, ya astaghfirullahalazim, yaitu Asy-Syaikhul Akram Al-Arda Al-Abar Al-Azka, yaitu Al-Mukarram Raden Tuan Guru Bajang Kiai Haji Muhammad Zainuddin As-Tsani LCMPDI. Kanallahu lahu bimannih, mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan nikmat kepada beliau. Wa nasarahu binasrih, mudah-mudahan Allah senantiasa memberi pertolongan kepada beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga beliau dalam menjalankan perjuangan di Nahdlatul Watan ini. Begitu juga saya doakan kata Syekh Mustafa Al-Jazairi, yaitu saudara beliau Al-Mausum Zainuddin Al-Mausum bi ikhwani al-awfi al-ikram, ya nggih, Asy-Syaikhur Rabbani, saya doakan juga yaitu Asy-Syaikh Ar-Rabbani Muhammad Ali, yaitu Tuan Guru Wirasakti, beliau doakan juga oleh Asy-Syaikh Mustafa Asy-Syaikhur Rabbani Muhammad Ali Wat-Tariful Labib, begitu juga yang sangat cerdas yaitu Syamsul Mujahidin wal Muridus Shadiq, begitu juga murid yaitu murid kami yang sangat sungguh-sungguh as-salih yang saleh, yaitu Yang Guru Haji Khairul Fatihin fi idarati hadha as-sarhi syamih wa tawdil bazih fi khair wal afiyah. Mudah-mudahan semua dijaga oleh Allah dalam meneruskan perjuangan di Nahdlatul Watan ini yang menjadi warisan al-maghfurullah Bapak Maulana Syekh. Masih panjang, tapi itu adalah kesimpulan dari apa yang beliau sampaikan. Yang jelas beliau senantiasa mendoakan kita semua, lebih khusus lagi mendoakan ummuna kita, mendoakan Raden Tuan Guru Bajang, mendoakan saudara-saudara beliau semuanya, keluarga Maulana Syekh, murid-murid beliau dan kita semua. Mudah-mudahan tetap istiqomah dalam melanjutkan perjuangan al-maghfurullah Bapak Maulana Syekh. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabil rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.